Hari kedua, snow tak berhenti daripada pagi semalam. I think malam semalam. Korang tengok, dah tebal gila dah. Dah lebih 30 cm lah dia punya salji sekarang. Aku ni kasut ni pun dah mula basah lah dekat dalam. Walaupun kasut ni kasut Gore-Tex, tapi dia basah sebab lama sangat dalam salji, dia jadi basah. So aku pun tak tahu macam mana sekarang keadaan. Korang tengok, K2 langsung tak nampak. Apa pun tak ada. View langsung tak ada. Jadi benda ni sebenarnya aku agak tekanan juga lah. Nak kata stres sangat tak juga, tapi tekanan dari segi masa. Sebab sekarang ni hari ni dah 8 Julai. 8 Julai. Kalau snow terus macam ini, katanya sampai hari Senin 12 Julai paling cepat kita orang boleh jalan. This is the story of my wildest dream, to climb the savage mountain, Mount K2, 8,611 meters, the world's second highest peak. Lacking of sponsor, I embarked on a challenging expedition, cycling from the southernmost tip of mainland Asia, Tanjung Piai in Malaysia, at 0 meters above sea level, to Pakistan to climb K2, with the hope of generating financial support through my YouTube channel. The path to securing funds proved to be a strenuous one, leading me to the difficult decision of selling my own house. This is a saga of unwavering dedication, sacrifices, perseverance, devotion, and tenacity, underscored by my relentless pursuit of transforming my dream into reality. Hari 8 hari bulan, dah 2 hari snow. Aku sendiri dah rasa semakin stres juga. Aku ada masa hanya 17 hari untuk naik, untuk buat rotation sampai 7,000 meter, dan turun balik berehat dan naik semula untuk summit push. Dan berehat, masa berehat tu jadi sangat pendek lah. Lebih kurang 3 ke 4 hari je. Naik ke 7,000 meter, turun, rehat 3 ke 4 hari dan naik semula untuk summit push. Itu pun kalau cuaca okey. Mana tahu 2-3 hari akan cuaca buruk balik, angin kuat ke. Kita orang boleh buat summit push dengan masa tempoh rehat yang pendek tadi, 3 ke 4 hari je. Benda ni very low chances lah untuk aku, sebab badan aku tak fully recover. Tebal gila saji. Kau tengok ni tebal. Dah 2 hari tak berhenti. Ni kalau sama besok. Okay, now lunch hour. Let's go for lunch. Lunch bell is ringing. Now it's time for lunch. Today we have war. Elite expat versus AK. Come on. Snowball war. Mare, aku
aku baru keluar daripada kemah makan. Dua orang main perang-perang snowball dengan tim, dengan Elite Expat punya gang. Aduh, sejuk gila. Jalan dah licin ni. Susah nak ke aku punya tent. Lagi toilet dan aku nak semayang Zohor, belum semayang lagi. Alright guys, see, still dark. Tapi sekarang ni snow dah ada macam renyah-renyah lah. Dah tak lebat sangat. Tadi dari pagi semua lebat snow. Aku balik kejap, pergi toilet tadi, pergi semayang Zohor. Lepas tu kejap, dah sekejap dah asar. Lepas ni aku nak masuk balik dekat kemah dining tent untuk sambung menulis buku. Aku harap sempatlah aku habiskan tulis buku aku sepanjang dekat base camp ni. Snowing balik, tadi berhenti sekejap, sekarang dah snowing balik. So aku buat dua jaket. Ini down jacket, ini aku punya Gore-Tex jacket. Oh, ya Allah, dan hampir maghrib. Dan aku tujuh. Aku tujuh ni biasanya waktu makan malam lah. Aku balik kejap dekat kemah nak buang air. Kaki aku sejuk sangat dah. Maybe nak tukar stokin. And kasut ni mungkin dah basah aku rasa. Jadi aku nak ganti. Ya Allah, gilalah cuaca dah elok. Kau tengok salji punya tebal. Ini okey ni. Ada tempat yang sampai sini. Masya Allah. Good morning guys. Hari ni 9 hari bulan Julai. Ngam-ngam 2 minggu aku berada dekat base camp. Sekarang belum pukul 8, baru pukul 7 lebih. Semua orang tidur lagi. And hari ni aku nak jalan-jalan sikit lah. Dah berapa hari aku punya, aku tak ada exercise langsung, cuma duduk dekat base camp. Korang tengok, penuh bersalji macam ini. Memang tak ada peluang lah nak berjalan, nak pergi camp 1, camp 2. Sepatutnya kita dah kena buat rotation. Jadi pagi ni aku nak bagi jantung aku bekerja sikit. Aku nak jalan pergi ke bawah, pergi ke base camp, tempat-tempat lain. Korang tengok kemah dia. Aku pun tak tahu kat mana jalan dah sekarang ni, sebab semua penuh salji. So aku jalan je mana-mana yang boleh. Sekarang aku dah tak boleh pakai kasut biasa. Biasanya kita boleh pakai kasut trekking yang aku gunakan. Sekarang aku dah kena pakai kasut sambit boot ni, yang tebal, yang tinggi, supaya kaki aku tak basah. Mana aku nak jalan aku pun tak tahu. So dekat depan ni banyak toilet. Yang kecil-kecil ni toilet. Jom kita jalan je dulu. Kat sini AK Elite Expat. Dekat sana 7 Summit punya tent. Okay, kita jalan atas ni kot, senang sikit. So morning walk, exercise. Daripada tu hari pun aku tak ada bergerak pergi mana-mana. Hari ni aku try jalan sikit. Ini adalah base camp untuk company lain. Rasanya Glacier Himalaya, local Pakistani company. So biasanya kemah yang besar macam ni adalah untuk untuk dining tent, untuk makan. Kemah yang kecil macam ini sama ada untuk sherpa, untuk staff, kitchen staff, ataupun untuk klien. Kemah kecil yang macam ini, macam ini, sama ada toilet ataupun shower tent. Untuk clients, untuk members, biasanya sekarang dah banyak gunakan kemah yang lebih besar. Kemah yang tinggi sikit macam ni aku punya. Kemah aku besar sikit. Ataupun ni pun sama. Ini adalah medicine punya base camp. Kemah dia macam ni. Yang hijau ni. Lebih kurang sama macam dekat AK. Ni nampak macam besar sikit. Medicine ni company Western, rasanya daripada United States. So ada 1, 2, 3, 4,
6, maybe dia ada 6 climbers, 6 members. Dan selain tu adalah punya Sherpa ataupun Pakistani staff. Jadi inilah dia keadaan dekat base camp. Kita berkampung dekat sini, pelbagai company, pelbagai climbers yang berkampung kat sini. Dia bagi-bagikan lah section sepanjang sepanjang nah glacier ni untuk pasang khemah untuk semua company. Jadi semua berkumpul kat sini. Alright, korang tengok, ini another company. Aku tak sure, rasanya ni Seven Summit, Seven Summit punya company. Ini khemah-khemah kecil ni biasa macam aku cakap tadi adalah untuk Sherpa ataupun kitchen staff. Untuk members biasanya khemah boleh lebih besar sikit. Ini rasanya shower tent. Ini salah satu sistem toilet yang ada kat sini. Kira rangka besi toilet ni macam permanent lah dekat sini. Setiap tahun dia akan gunakan. Dekat bawah tu nampak dia gunakan tong. Jadi kita naik ke atas untuk buang air. Tong ni maybe dia akan keluarkan lah, bawa keluar dan buang. Toilet yang satu lagi yang macam itu, dia tak buang, dia tak ada tong kat bawah ya. Jadi najis semua kat bawah tu kemudian dia akan timbus lah. Macam dekat 8K punya, kita ada dua-dua. Salah satu, dua-dua boleh gunakan. Dekat sini rasanya dia tak ada, dia tak wajibkan untuk company, untuk semua keluarkan najis. Dia bergantung kepada negara ataupun national park tu, sama ada dia wajibkan untuk keluarkan najis daripada base camp ataupun boleh tinggal dan tanam sahaja. Jadi dekat sini, dekat Pakistan rasanya dia tak wajibkan. Macam negara lain memang wajib. Hello, good morning. Good morning. How are you today? Very good. Yeah. Have a walk, morning walk. Okay, aku dah sampai penghujung base camp ni. Dekat belah sini semua dah tak ada, dah habis semua tent. Kalau ke bawah sana ialah jalan untuk keluar untuk ke Broad Peak Base Camp dan juga ke Concordia. Visibility very low, aku tak nampak apa-apa dekat sini. Yang pertama sekali, ini adalah tent untuk company Futenberg. Aku rasa Futenberg ni dari somewhere from Europe. Dan lepas tu Seven Summit Track, and then lepas tu ialah Medicine, Garrett Medicine punya company. And lepas tu ialah satu local company Pakistani. And lepas tu siapa lagi eh, lepas tu Elite Expand 8K dan seterusnya sampai aku ke hujung sana. Dah berkabus balik. Panjang ni, aku rasa sepanjang-panjang ni lebih dalam 400-500 meter. Sepanjang-panjang ni adalah base camp untuk K2 base camp. Jadi semua pasang. Kalau korang nampak sebelah sini, dia macam lembah sungai. Dan belah sini pun sama, dia macam lembah dan ada air mengalir. Waktu apa, glacier-glacier ais yang cair tu, dia akan ada air mengalir. Jadi kita duduk dekat atas macam permatang lah. Naik ke atas ni, jadi semua tent berpasang sepanjang-panjang. Sepanjang-panjang aku sebut permatang lah kot. Kan? Belah sana ada banyak icefall. Belah sini pula ada macam bukit gunung. Jadi kita duduk dekat atas timbunan ais ni. Semua ni adalah ais. Jadi kita pasang, semua orang pasang khemah dekat atas timbunan ais ni. Jadi khemah, air yang belah sana tu air bersih. Sekarang dia ada set untuk air untuk masak, untuk mencuci pinggan mangkuk semua dekat sungai sebelah sana. Dan yang belah sini dia orang gunakan untuk letak toilet-toilet lah. Toilet, shower tent. Apa, kadang-kadang dia ada dua type toilet. Satu untuk dia panggil big toilet dengan small toilet.
big toilet untuk buang air besar, small toilet untuk buang air kecil, and then shower tent dekat belah sana. Jadi air belah sini dia kotor sikit lah, belah sini bersih. Alright. Wow, dah tak nampak apa-apa. Tangan aku pun dah sejuk. Sekarang almost pukul 8 ni, jap lagi breakfast. Let's go. Let's go back to our tent. Sekarang ni dah snowing dah berapa hari ya. Aku ingat dah hari ketiga non-stop. So kalau korang nampak kat sini, ada banyak snow accumulate dekat lereng-lereng bukit. Jadi nanti bila mungkin matahari keluar tengah hari ke, ataupun bila snow dah berhenti, akan ada banyak avalanche, small-small avalanche. Mungkin juga ada big avalanche bila semua snow yang melekat accumulate dekat lereng-lereng bukit tu, dia akan mula mencair, dia akan runtuh. Kalau setakat small-small avalanche macam ni, dia tak berbahaya sangat lah. Tapi dekat kita punya track untuk ke camp 1, camp 2 pun sama. Dia akan ada banyak avalanche-avalanche kecil disebabkan semua snow tu bila dia mula cair, dia akan jatuh, dia akan runtuh-runtuh-runtuh, dan dia akan meninggalkan snow yang agak padat lah, yang bagus untuk kita bijak. Jadi sekarang ni memang snowing dah 3-4 hari. Katakanlah hari ni atau besok snow berhenti dan cuaca baik, matahari keluar, kita masih belum boleh untuk teruskan perjalanan untuk ke camp 1, camp 2 ataupun ke camp 3, sebab tunggu semua snow yang accumulate tadi, sama ada dia runtuh ataupun dia lebih padat sikit lah supaya lebih mudah berjalan. Kalau dia runtuh, bayangkan kita tengah naik, tiba-tiba salji datang dari atas, ada avalanche, tak kira lah big or small avalanche, benda tu bahaya lah untuk kita. Now, aku tak tahu bila cuaca akan balik semula elok. Kalau ikutkan petang ni macam okey sikit, angin dah kurang. Hari ni hari Ahad, besok hari Senin, ikutkan fokus Senin better, Selasa better, dan Rabu patutnya kita dah boleh mulakan rotation untuk ke camp 1, camp 2. Aku harap sangat kita orang dah boleh mulakan perjalanan. Disebabkan masa sekarang ni suntuk, sekarang ni hari ni 9 hari bulan, nak tunggu sampai hujung bulan ni 29 Julai semua company akan mula bungkus dan nak balik, sebabkan banyak company dah nak mulakan season, new season autumn climbing dekat Nepal, Manaslu, Daulagiri and Makalu maybe. So diorang akan pack dan balik ke Nepal dan panjat dekat sana pula. So kalau pun mungkin, aku harap dia boleh extend lah sampai 5 Ogos ke somewhere kalau boleh. Tengok kat sini, kemah dia orang habis tenggelam. Ini kalau dia orang tak apa, korek nanti macam ni, nanti kemah ni boleh runtuh. Runtuh habis lah. Patah dia punya besi-besi dalam tu. Okay, today snowball war between AK and Elite Expert for the second time today. Oh, come on! Where is the referee? Ah! Yasin hit. Ah.
So this is the referee. Now attack the referee. Okay, they lose the glass. Aduh, mati. Yeah. Come on, Purnima! Come here! It's your time to dance! Austria. From Austria. Look, I'm gonna take. Yeah, okay. Please. Little bit from here. Bulgaria. Oh yeah, from Bulgaria. Okay. Singapore, China. Hi. Singapore, China, Malaysia. Yeah, Malaysia. Nepal. So now we are in the Elite Expert team, having tea. Jelly, beautiful jelly. After the snowball war, this is a peace meeting. No more war. International meeting. International meeting. No more war. Peace. Alright, guys. Everyone here. And with me, Mima. Hello. Yeah, this is Mima. David. Yes. The Elite Expert brothers. Yeah, thank you. CEO. Say something to Malaysia. Yes. Similar. Oh, yeah. Not similar, but almost. Almost. Yeah. Say something to Malaysia. Yeah. See you, Malaysia. I'll be. Yeah, coming soon. Okay, coming. Come to Malaysia? Yes, that's okay, good. Yeah, soon. Come to Malaysia. Up. Finally, after aku rasa dalam 5 hari, tak nampak apa-apa hari ni, kita dapat clear view of Broad Peak. Sana pun very clear, but here also clear, but K2 still in the dark. K2, but at least ada harapan lah untuk esok cuaca lagi elok. Kalau forecast esok, tomorrow morning is very good, sunny morning, and today pun nampaknya sunny afternoon, tapi very rapat cuaca, angin kuat lagi. So tadi kita baru habis main snowball war dengan Elite Expat, dan kita semua dijemput untuk minum dekat dia punya dining tent tea for the afternoon, dan dia orang jemput kita dengan puding jelly, and now
after dah ada orang party lah, menari macam-macam, and now good weather. Hopefully K2 also be clear tomorrow or day after tomorrow. At least the snow fall stopping now, and maybe tomorrow the kita bagi masa untuk snow falling firm, and insyaAllah 2-3 days more. Thank you Sabrina. Bye bye. Bye. Okay. Hey, come. Need one photo. Igloo. Now, diorang buat igloo. Apa? Dalam juga lah ni. Hey, Chamay, say something. Oh, shit. we are making mountain walk. Yeah. Mima. Yes. Yeah. Ya, yeah. Can you give me the shovel for now? Yes, of course. Dia punya igloo dia besar agak ni. Can fit one people, maybe two? No. Only one? Five? No. Yes, of course. Really? Five. We doing igloo for tonight. Tashi will sleep here all night. I need someone inside. Ah? You. No, you! Very big igloo, you know? Oh, two people? Two. Okay. You and me, okay? Very hot inside. Yes. Keep this up. Ah. Keep down. Saila. Hey. Kata ho tini. Alik, we try sata. Kaya ho tini, bari ek chote. Kata ho. This is a song. Eta ho. Hey guys. Be quiet. Today we are making mountain climb. Now our nice igloo almost finished. So see, very nice shape. Nice shape. I think 2-3 people can go inside. Yeah, with 8K flag on the top. Yeah. I think almost 2 hours now we're doing this. And Ibrahim. And most important now, you can see the almost the summit of K2 and win. So see, Broad Peak. It's finished. It's a very strong wind. I think more than 60-80 kilometers per hour. Good weather on Broad Peak and this side. Alright guys, so very positive. 1 or 2 days we can go. Hopefully. Yeah, let the wind goes. Alright. Finish. Window? Better. Window? Look. Yes, window. Everybody here? Everybody here? Now we inside the igloo, 6 people. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Inside the egg. Okay, good job, Rima. Everybody here. We can add the other one. Come on, it's very warm. Yeah. Okay. Thank you for this building. Wow, really, I love the work. This is our Tassi sir. No, engineer. Engineer worker. Okay, the worker. Yeah, worker. Engineer is here. As long as you stay here. Yeah. Wow. Because of your, it's warm here. Outside cold, wow. So certainly it's gonna become more. Very, yeah. We feel the cold. Or become stronger. Okay, yeah. This one you can put later. Video. Yeah, of course. Amazing. Six. Very warm, huh? Very warm. Sound one, dasar cenderung. Chapati, come on. Our video kisa. Yeah. Okay. One by one. Yeah. Go. Okay. Kitchen tayo ngayon, boss. I'm done. Yeah, go inside. Yeah, one by one. After this, we close the door.
More coming. Yeah. I like to jump down again. Ya, bawa nomor saya. Oh, ini ya, dah. Oh. Ya. Kemana kita? Ya. We having fun today after the snowball war. Not the game. Yes, the igloo. Snow igloo.